Hello everyone dan salam sejahtera At Open University Malaysia we view education as a lifelong pursuit guided by academic integrity and societal relevance The Rise and Reflect 2025 initiative reflects our academic commitment to bridging scholarly insights with real-world understanding this series offers a platform where diverse topics are explored thoughtfully, encouraging both intellectual engagement and public awareness. Through these initiatives, we affirm our role as a university that not only delivers knowledge but also nurtures critical reflection and meaningful dialogue. We invite all to benefit from this academic endeavor and to experience learning that continues to evolve with the needs of our time. Thank you. the Faculty of Social Sciences and Humanities, we believe learning should never be confined by walls. We are proud to launch the R&R 2025 webinar series, a powerful platform where knowledge meets the public across borders and disciplines. This year, we are proud to feature six impactful fields, psychology, communication, counselling, Islamic studies, political science and liberal studies and english studies this series celebrates oum's 25 years of impact by bringing critical discussions to your screens whether you are students and academic or just a curious mind you will be here from global thought leaders industry experts and even our alumni all in one virtual space each session is curated to reflect current issues, meaningful dialogue, and real-life perspective. Come join us virtually on OUM's Facebook and YouTube. We promise you it will be worth your time. We hope our and our 2025 webinar series becomes your go-to space for inspiration and ideas. We can't wait for you to be part of this journey. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke webinar series bersempena dengan OUM25. Uh, bersama saya hari ini, okey, uh, yang berbahagia, Prof. Dr. Ahmad Izzani Awang yang merupakan uh, Presiden dan uh, Naib Chancellor keempat Open University Malaysia. Saya sebagai host Muhammad Fakadian Cik Ros okay, uh, akan sepanjang uh, sesi ini bersama-sama dengan yang berbahagia profesor okey untuk kita uh, menceritakan tentang pembelajaran tanpa sempadan OUM memperkasa kehidupan melalui pendidikan fleksibel dan inklusif okey uh, tanpa melengahkan masa okey uh, saya ingin menunjukkan uh, soalan pertama saya kepada yang berbahagia prof okey uh, apakah yang membezakan ya uh, OUM daripada institusi, uh, institusi pendidikan uh, tinggi yang lain Uh, terutamanya dalam konteks uh, fleksibiliti, okay, uh, akses dan juga kualiti pendidikan terbuka. Okay, terima kasih atas soalan itu. Uh, sebagaimana yang dinyatakan tadi, insyaallah pada tahun ini kita akan OUM akan menyambut uh, ulang tahun ke-25 uh, penubuhannya. Dan uh, sebelum itu saya ingin berkongsi. Uh, objektif uh, di awal penubuhan OUM uh, kira-kira 25 tahun yang lalu. Bila OUM ini kita nak tubuhkan, uh, kerajaan lah pada masa itu, uh, visinya adalah agar OUM ini menjadi peneraju kepada uh, pembelajaran fleksibel. Iaitu pembelajaran secara terbuka dan jarak jauh. Dan misinya adalah untuk menyediakan peluang pendidikan yang seluas-luasnya kepada masyarakat, khususnya kepada golongan bekerja, supaya mereka mempunyai peluang untuk menyambung pendidikan tinggi. Dan mereka ini adalah, mungkin pada masa zaman muda mereka ini, mereka tidak berpeluang untuk menyambung pengajian di universiti-universiti disebabkan oleh faktor-faktor tertentu seperti masalah ekonomi, you know waktu sosial dan sebagainya. Uh, jadi, uh, mereka bekerja. Dan pada masa yang sama, mereka ini mempunyai keupayaan untuk meningkatkan pengetahuan dan juga pendidikan. Jadi, OUM ini ditubuhkan pada asasnya untuk menyediakan peluang pendidikan kepada golongan-golongan seumpama ini. Dan, uh, Alhamdulillah, sehingga hari ini, uh, selepas... Uh, Uh, hampir 25 tahun penubuhannya UEM telah memberi sumbangan yang sangat signifikan kepada uh, masyarakat di negara ini khususnya dan uh, kita telah melahirkan uh, lebih daripada 120,000 alumni. Dan ini satu kejayaan yang membanggakan dan majoriti sebagaimana yang dihasratkan majoriti pelajar-pelajar kita dan juga alumni kita adalah daripada golongan yang bekerja. Selain daripada itu ada juga segelintir daripada uh, a pesara-pesara ataupun uh, uh, gulungan golongan uh, yang yang apa ni yang suri rumah dan sebagainya. Dan terdapat juga lepasan-lepasan uh, uh, sekolah yang memilih untuk bekerja dan pada masa yang sama menyediakan diri mereka untuk uh, masa hadapan. Kelebihan UUM ni berbanding dengan atau perbezaan UUM ni berbanding dengan institusi lain adalah dari segi uh, pen, uh, kaedah penawaran program itu secara terbuka dan jarak jauh. Dan uh, sekarang ini kita katakan bahawa kelebihan UUM ini adalah menerusi pendidikan fleksibel. Dan ini membolehkan uh, pelajar-pelajar ini menyambung pengajian mereka tanpa perlu meninggalkan kerjaya mereka. Dan uh, mereka boleh belajar daripada mana-mana uh, di mana-mana sahaja dan pada bila-bila masa sahaja. Dan uh, platform yang kita sediakan adalah untuk menyokong uh, pembelajaran secara uh, fleksibel ini kepada mereka. Dan uh, pada masa ini ya uh, ini saya rasa ini adalah satu kekuatan yang membezakan OUM dengan institusi-institusi pendidikan yang lain di negara ini. Okey, uh, terima kasih Prof. Baik. Uh, kita teruskan dengan soalan kedua ya Prof bagi saya. Uh, kini eh terdapat banyak lagi universiti lain yang menawarkan uh, pembelajaran dalam talian. Okay, So uh, apakah kelebihan utama ya eh, yang membezakan OUM dalam bidang pendidikan terbuka dan fleksibel, Okay, Dan bagaimana OUM uh, akan boleh terus kekal sebagai peneraju dalam bidang ini? Uh, kalau kita masih ingat pada awal tahun 20 2020 ya. Apabila negara dilanda infeksi seluruh dunia dilanda pandemik kerajaan pada masa itu termasuk kerajaan Malaysia mengarahkan supaya institusi-institusi pengajian tinggi meneruskan peni penawaran program tetapi diadakan secara online bagi OUM, ini adalah satu apa orang kata blessing in disguise kerana kita pada asasnya bersedia untuk menawarkan pembelajaran secara fleksibel ini, secara online ini. Kerana uh, semenjak uh, hari pertama lagi OUM ditubuhkan, kita menawarkan menjalankan program secara blended. Blended ini maknanya uh, teradun. Ada kombinasi di antara pembelajaran secara bersemuka, pembelajaran secara atas talian dan juga pembelajaran kendiri. Dan platform yang kita ada pada ketika itu adalah platform untuk menyokong kaedah pembelajaran secara atas talian. Jadi uh, uh, kita menawarkan pembelajaran secara online dan uh, uh, saya tengok kesan uh, pandemik COVID-19 itu tidak memberi kesan impak yang negatif kepada OEM. Malah kita dapat mendaftarkan lebih ramai pelajar berbanding dengan tahun-tahun sebelumnya. Jadi itu satu satu apa ni satu kelebihanlah yang ada pada OEM kemudian sebagaimana saya katakan tadi kaedah pembelajaran secara fleksibel ini uh, memberi uh, peluang yang sangat luas kepada uh, uh, masyarakat kita walau di mana sahaja mereka berada sama ada di dalam bandar ataupun di luar bandar ataupun di kawasan-kawasan yang yang uh, uh, jauh daripada uh, bandar ya um, kita ada sistem uh, secara online uh, asalkan mereka mempunyai talian ataupun akses kepada internet menerusi talian-talian telefon dan sebagainya, mereka berpeluang untuk belajar dengan UIM. Selain daripada itu, kelebihan kita juga adalah kita mempunyai pusat pembelajaran di seluruh negara yang berjumlah 35 sekarang ini. ya. Dan ini juga memberi kelebihan kepada kita kerana kita boleh menyediakan sistem sokongan kepada pelajar-pelajar di luar sana, di lokasi masing-masing untuk mendapatkan bantuan dan juga panduan serta menggunakan fasiliti yang kita ada itu, terutamanya internet, uh, fasiliti internet dan sebagainya, untuk membantu mereka uh, dalam pengajian mereka. Okey. baik. Uh, soalan seterusnya, ya, Prof. Okay. Uh, appeal, ya, eh? accreditation of prior experiential learning, ya. Eh? Uh, dengan adanya appeal ini, okay, sejauh manakah ia berjaya, okay, membuka lebih banyak peluang? kepada individu berpengalaman okey tetapi tidak memiliki kelayakan formal Apel ini sebagaimana yang kita tahu adalah satu pendekatan oleh kerajaan ya peluang yang dibuka oleh kerajaan kepada golongan bekerja dengan mengiktiraf uh, pengalaman pembelajaran mereka yang terdahulu untuk menggantikan atau untuk menyetarakan uh, keperluan atau kelayakan untuk masuk ke industri. OUM ini sebenarnya kita dah mendahului apel. Uh, sebelum ini kita melaksanakan pembelajaran sistem kemasukan terbuka kita panggil flexible entry kemudian di di diapeni di di formalize oleh kajian uh, dengan uh, uh, menamakan dia sebagai apel uh, accreditation for prior experiential learning jadi uh, uh, pengalaman kita mengikut apa yang data yang kita ada uh, terdapat kira-kira 20% daripada pelajar kita yang menyambung pengajaran pembelajaran di UUM ini memasuki atau mendaftar di UUM menerusi sistem a uh, flexible entry ini atau kemasukan fleksibel ataupun apel lah dan uh, uh, saya tengok dari segi uh, uh, peluang ini uh, sangat baik dan uh, kita perhatikan dari segi prestasi pelajar-pelajar ini yang masuk menerusi apel ini adalah secara umumnya lebih baik berbanding dengan pelajar-pelajar yang kemasukan secara terus ke pusat sekolah. Saya ini satu benda yang pada saya tidak boleh nafikan. Kerana mereka ini sudah ada pengalaman dalam bidang-bidang berkaitan. Mereka masuk untuk menyambung pengajian dan mendapat uh, input secara dari segi teori. So teori ini di di di, di dengan pengalaman yang sedia ada mereka menyebabkan mereka dapat uh, uh, apa perform dengan lebih baik berbanding dengan pelajar-pelajar yang yang masuk fresh daripada uh, lepas uh, sekolah ya. Uh, dan kita perhatikan uh, uh, semak, sekarang sekarang ini ramai banyak institusi yang melihat bahawasanya apel ini adalah satu pelu, uh, satu apa ruang yang terbuka untuk menarik pelajar-pelajar uh, mendaftar di institusi-institusi mereka. Ah uh, secara umumnya saya rasa uh, ini adalah satu pendekatan yang sangat bagus yang di yang diperkenalkan oleh pihak kerajaan dan memberi peluang juga kepada kakitangan-kakitangan uh, uh, kerajaan untuk yang dah bekerja 20 tahun ya you know, 30 tahun 11 tahun uh, tetapi tidak boleh uh, meningkat dalam kerjaya mereka disebabkan oleh tidak adanya kelayakan kertas paper qualification. Jadi menteri cara ini uh, memberi peluang kepada mereka untuk maju dalam kerjaya mereka. Itu untuk perjawatan lah, ya. Dari segi perjawatan, perjawatan. dan sebagainya. Okay. Orait. So uh, dikatakan tadi okey UUM uh, mempunyai alumni lebih kurang 120,000 betul ya eh, Prof? Okay, alright. Uh, mungkin Poh boleh kongsikan eh, mungkin uh, satu atau dua uh, kisah kejayaan pelajar-pelajar UUM -pelajar okay, yang benar-benar mencerminkan semangat pembelajaran tanpa sempadan. Banyak sebenarnya dari segi kisah-kisah uh, kejayaan pelajar UUM ni. Uh, maklumlah dari segi uh, alumni kita pun dah ada lebih daripada hampir lebih daripada 120 ribu kan jadi kalau kita tengok memang ramai lah kisah-kisah kejayaan yang uh, yang kita kata yang menyentuh hati kita pun ramai uh, dari segi golongan yang uh, OKU uh, dari segi uh, suri rumah yang tak daripada tak bekerja kemudian dapat diploma daripada kita kemudian dapat kejayaan dapat kerja lah peluang kerjaya, uh, kerja uh, peluang untuk apa ni Uh, untuk bekerja of course uh, bila mereka dapat pekerjaan uh, golongan ini dapat membantu keluarga mereka lah. kerana ada dari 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 uh, dari Kelantan yang uh, pak cik bekerja sebagai pengayuh beca uh, dan mengambil peluang yang ada di OUM ini untuk uh, belajar mengambil uh, uh, jurusan pengajian Islam kemudian berjaya mendapat apa ni uh, degree daripada UiTM Kemudian ada juga daripada kakitangan kerajaan yang bekerja sebagai kerani biasa malah daripada apa ni uh, anggota PDRM daripada pangkat ada panggil apa lain-lain pangkat tu kan. Kemudian setelah dapat degree, dapat naik pangkat kepada inspektor dan sebagainya. Banyak guru-guru yang daripada uh, diploma kemudian dapat bachelor, kemudian uh, dah dah bila bachelor naik grade 41 dan sebagainya dan seterusnya lah dan tidak kurang juga daripada a uh, uh, banduan di penjara yang uh, uh, mendaftar sebagai diploma kemudian sambung pengajian di peringkat bachelor dan sebagainya. So banyak kes yang kisah yang boleh uh, apa ni uh, diceritakan kongsikanlah uh, secara umumnya ya. Uh, hasil daripada peluang yang ada di OUM ini untuk membolehkan mereka mengembangkan lagi bakat dan juga kerjaya lah. Okey, Prof. Uh, kita ras hampir sampai ke uh, penghujung ya, eh, Prof. Okey, uh, yang terakhir daripada saya. Okey. Uh, OUM kini sudah berusia 25 tahun ya, eh, Prof. Mungkin uh, saya nak mintalah lah uh, jika Prof boleh uh, memberi satu mesej uh, kepada para pelajar dan juga kepada alumni OUM okey. Dan juga apakah harapan dan amanat yang ingin uh, Prof berikan kepada pelajar dan juga alumni. Yang pertama kepada alumni. Kepada alumni ni saya nak nak beritahu bahawa anda adalah simbol kejayaan kepada proses pembelajaran sepanjang hayat. Dan uh, simbol ini akan menjadi perhatian dan juga uh, akan menjadi ikutan kepada orang lain setelah anda membuktikan bahawa dengan ilmu, dengan kelayakan yang, yang anda perolehi daripada OUM ini, membuatkan anda menjadi seorang yang lebih berjaya dan lebih meyakinkan. Sama ada dalam keluarga, ataupun dalam masyarakat, ataupun dalam tempat kerja anda. Kepada pelajar, teruskan once you are in the system, uh, sekali anda sudah berada dalam sistem OUM ini, teruskan sehingga anda berjaya mencapai hasrat atau cita-cita yang anda kendaki. Jangan sampai separuh jalan tiba-tiba dengan halangan-halangan cabaran-cabaran yang ada ini menyebabkan anda lemah semangat dan juga tidak ingin meneruskan pengajian. Cari jalan sehingga anda berjaya me me mencapai apa yang anda impikan. Dan selepas itu teruskan lagi ke peringkat-peringkat yang seterusnya yang lebih tinggi. Kepada uh, masyarakat di luar sana terutamanya anak-anak muda ini yang memilih untuk bekerja selepas daripada meninggalkan alam persekolahan teruskan pekerjaan anda tetapi jangan lupa untuk menyiapkan diri anda untuk masa hadapan mungkin pada masa ini anda bekerja sebagai apa, penghantar makanan ataupun apa, pemandu grab dan sebagainya teruskan untuk kelangsungan hidup tetapi jangan lupa 3-4 tahun daripada sekarang ini kemungkinan dengan adanya teknologi Uh, ja, uh, pekerjaan anda ini akan diambil oleh teknologi contoh saya sebutkan ya, kepada penghantar makanan mungkin 2-3 tahun daripada sekarang ini uh, penghantaran makanan ke rumah-rumah ini akan di, dibuat oleh drone jadi pada masa itu jika anda tidak bersedia anda kemungkinan akan menghadapi masalah pekerjaan tetapi kalau sekiranya anda mempunyai diploma ataupun uh, degree insyaAllah pada ketika itu, kalau ekonomi negara meningkat dan anda berpeluang untuk uh, mendapatkan pekerjaan-pekerjaan yang bersesuaian untuk kelangsungan hidup anda. Jadi gunakanlah per, per, apa ini, peluang yang diberikan oleh OUM ini untuk anda bekerja dan pada masa yang sama mempersiapkan diri untuk masa hadapan. Baik, uh, terima kasih Prof atas amanat, atas uh, nasihat, atas harapan ya kepada uh, yang diberikan kepada para pelajar, kepada alumni dan juga kepada masyarakat di luar sana. Okey. Uh, sebelum uh, saya akhiri okey siri podcast kami hari ini, okey. ingin saya ingatkan bahawa kami ada mempunyai 25 lagi siri. Ya. Yeah, yang akan kami uh, jalankan sepanjang tahun ini, okey. Uh, dan dengan itu okey saya ucapkan sekali lagi terima kasih kepada Yang bahagia Prof, okey atas kudia, uh, kesudian ya yeah, uh, berkongsi uh, input berkongsikan pengalaman, berkongsikan nasihat dan harapan ya kepada semua. Okey. Uh, dengan itu uh, sekian. Uh, terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera.